Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita teruskan dengan PLC bagi tajuk PDP, dan ini yang ketiga untuk tajuk PDP. Seperti yang saya kata sebelum, ceramah PDP saya panjang dalam 2 jam setengah. Saya yakin tiada siapa yang larat mendengar dalam talian selama 2 jam setengah. Mungkin kalau time PKP, time kita berkurung yang tak boleh keluar rumah, ya, tapi kalau sekarang tak ada. Jadi saya rancang ceramah-ceramah itu saya akan potong kepada bidi-bidi pendek yang panjangnya sekitar 15 hingga 20 minit. Jadi dalam 2 siri sebelum ini kita menyentuh teori PDP khususnya dari mazhab konstruktivisme. Jadi kamu jelas sudah kan apa yang dimaksudkan dengan inquiry penemuan dan apa yang dimaksudkan dengan pendekatan kontekstual. Mungkin saya akan buat satu video pendek khas untuk pendekatan kontekstual sebab kalau tanya saya lah dari secara pribadi, yang paling banyak saya guna di dalam kelas ialah contextual learning, dan itu sifatnya generik, iaitu boleh diguna dalam semua subjek, dalam semua lapisan pendidikan dari prasekolah sampailah ke universiti. Pendekatan kontekstual. Kemudianlah, hari ini kita mau tengok kajian tindakan. Dulu tajuk ini, KT ini, saya tidak bawa masuk ke dalam PDP. Bila kajian tindakan sudah kurang dia punya market, kurang sudah permintaan sebab guru-guru baru yang datang dibekalkan dengan ilmu kajian tindakan. Jadi saya ambil satu contoh kajian tindakan dari Australia, saya masukkan ke dalam ceramah PDP. Lama saya terlibat dengan bahagian perancangan dan penyelidikan dasar pendidikan sebagai JUK. Untuk kajian tindakan dan inovasi PNP, saya terlibat dalam beberapa siri seminar penyelidikan pendidikan kebangsaan dan pernah terlibat 2 kali joint venture Malaysia-Thailand. Dan lepas itu saya pernah terlibat menilai beberapa kajian dan inovasi PDP untuk maktab, politeknik, college vocational, berkala lah, tidaklah selalu. Sekali-sekala dipanggil. Jadi kalau dikiralah ratusan kajian tindakan, mungkin dalam angka sekitar 200 kajian tindakan yang pernah saya lalui dari level prasekolah sampai prayu, dari subjek bahasa, pergi kimpalan, pertanian, sampailah sains tulen dan tajuk-tajuk tingkatan 6. Jadi tidak ada kata mahir, cuma saya masak dengan masalah PDP. Apalagi dengan kajian tindakan. Saya suka contoh kajian tindakan ini yang terbaik saya pernah jumpa. Masa saya khusus kajian tindakan dulu, ini contoh yang dibagi, dan bila pegawai itu bagi contoh ini, otomatik saya faham apa yang dimaksudkan dengan kajian tindakan. Dan inilah dia punya essence ataupun intipati kajian tindakan. Saya dapati saya rasa saya ikut seminar penyelidikan ini 2009, dan saya dapati trennya semakin, saya katakan pembentangan itu semakin membosankan. Kenapa? Sebab kajian tindakan sudah agak sedikit lari dari landasan. Kajian tindakan seperti yang kita tahu, dia kajian yang melibatkan 2 jenis data, iaitu kualitatif dengan kuantitatif. Dia ada angka dan ada cerita. Lately, banyak kajian tindakan hanya mempamerkan angka, malah ada yang sudah terbabas sampai buat ANOVA, korelasi. Itu tidak perlu dalam kajian tindakan. Kajian tindakan hanya mau melibat perubahan. Dan saya tengok kan orang terlampau kemaruk mau membentang, mau mengejar sesuatu, sehingga kan kerja mereka sekadar mengejar angka. Sedangkan dalam elemen penting di dalam kajian tindakan ini ialah aspek penceritaan. Dan ini contoh kajian tindakan yang terbaik saya pernah jumpa. Kenapa? Sebab Barbara Sloan ini menulis kajian tindakan ini dalam bentuk cerpen. Dan saya pernah tegur 2 kali di seminar pendidikan peringkat kebangsaan. Saya mengharapkan akan adalah, kalau dulu time-time kami mula-mula dulu, memang banyak aspek penceritaan. Jadi kita seronok dengar. Kan? Apa halangan yang cikgu dapati, kenapa sampai ada yang masuk ICU.
mata-mata menyelesaikan masalah pembelajaran budak dengan pendidikan khas. Jadi itu yang kita mau dengar, cabaran seorang guru, kan, cerita dengan anak muridnya apa yang telah berubah, bagaimana kajian mengubah dirinya. Jadi kita tengok ini saya punya idol. Sampai sekarang saya guna sebab untuk bahan ceramah, terutama kalau KT. Jadi ini dia punya refleksi, saya terjemahkanlah berbahasa Melayu, tidaklah secara langsung. Hari Jumaat, masa makan tengah hari, saya baru habis bertugas, tiba-tiba 9E, kelas dari neraka, menerpa mindaku. Baru sahaja habis mengajar tajuk pendidikan seks, tengok RPH, maai, aduh. Tajuk tenaga, tajuk yang kering kontang, konsep yang bosan dan sukar untuk budak tingkatan 1, year 9 ni 12 tahun. Kalau tidak silap lah. Tapi tidak apa, saya sudah lama mengajar, gunakan sahaja kaedah biasa, kita beri mereka tugasan dengan persediaan yang ala kadar. Saya pun masuk ke kelas, redakan pergaduhan, suruh mereka duduk dan beri arahan yang mereka akan membuat tugasan tentang tenaga bermula sekarang. Ini refleksi Barbara Sloan. Apa berlaku? Budak-budaknya memberontak. Mula-mula 1 orang, 2 orang, akhirnya 1 kelas memukul-mukul meja dengan menjerit, kami tidak mau lagi buat assignment. Tugasannya ini kebanyakannya folio. Alah dulu, time-time yang kita sibuk berfolio tu. Ini, budak tidak mau buat folio. Kenapa? Sebab baru sahaja mereka menyiapkan folio. Jadi, kalau kita lah budak sudah 1 kelas memberontak pukul-pukul meja, apa kita buat? Silap-silap kita terajang budak-budak tu kan. Kali ini Barbara Sloan dia okey, dia cool. Jadi bilang Barbara Sloan, okey, kalau kamu tidak mau buat tugasan tidak apa, tapi ajar cikgu, beritahu cikgu bagaimana supaya cikgu ada markah PBD, pentaksiran untuk kamu untuk bab ini. Maka macam-macamlah cadangan budak. Ada dalam penulisan dia tu macam-macam cadangan dan akhirnya mereka jumpa satu cadangan yang paling menarik. Iaitu what, so what next. Cerita tentang tenaga itu dibuat berdasarkan 3 panduan ini, garis panduan ini, yang mana cerita tentang tenaga itu tidak lebih dari 100 patah perkataan. Jadi budak-budak tu diberilah tugasan mengikut tajuk masing-masing. Ada yang buat tenaga angin, ada yang buat tenaga elektrik hidro, ada yang buat tenaga solar, ada yang buat tenaga nuklear. Apapun dia mesti kurang dari 100 patah perkataan. Jadi budak-budak ni bilang, alah kalau setakat 100 patah perkataan, kacang begitu. Kalau orang Sabah. Okey. Dan kamu ingat, inilah kita panggil kebat. Saya ni setahun pernah jadi panel lembaga dan JUK. Dan antara kerja saya selepas itu ialah di peringkat negeri membuat kursus band item. Jadi tidaklah kita pakar tapi tahu. Saya cium soalan tu saya baru tahu dia punya aras kebat. Kalau kita kuasai kebat, ilmunya ni terutama taksonomi belum, maka membina instrumen PBD itu mudah. Apalagi menyemaknya. Sekarang ni pengalaman saya memberi kursus kebat sampai setakat tahun lepas. Band item banyak guru-guru lemah penguasaannya di sini. Terutama kebat aras tinggi. Okey. Ini kita panggil mensintesis. Ataupun kalau Anderson dia panggil mereka cipta. Apa dia? Budak-budak mengekstrak dan mempersembahkan ilmu dalam bentuk baharu. Budak ni dia ada banyak bahan, dia ada buku, ada internet, ada CD-ROM. Cerita tentang tenaga yang mereka kaji. Tapi akhirnya mereka kena merumuskan. Dia tidak boleh copy and paste. Sebelum itu dia orang senang buat kerja. Copy and paste saja pun. Cantum-cantum ala kadar and then binding. Habis. Kali ini tidak boleh. Mesti buat rumusan. Okey, kita ambillah satu contoh hasil kerja. Bukan hasil kerja budak lah. Saya bagi contoh lebih kurang. Okey, apa dia tenaga nuklear? Dia jelaskanlah tenaga nuklear adalah tenaga yang terhasil daripada pembelahan atom radioaktif dan seterusnya. Jadi apalah kelebihan tu tenaga nuklear? Jadi jana tenaga elektrik. Okey, boleh jana tenaga yang besar dengan jisim yang kecil. Next, apa jadi kalau kita guna tenaga nuklear? Okey, banyak kemungkinan. Antaranya ialah menghasilkan pencemaran radioaktif yang bahaya kepada hidupan.
Inilah contoh hasil kerja budak. Ringkas sahaja. Tapi nak dapat ini susah sebab dia kemahiran merumuskan. Bagi kita senang, tapi bagi budak kecil, kita satu. Now, kamu tahu apa yang jadi? Inilah yang berlaku. Okey. Kata Kristi, saya belajar banyak perkara dengan cara ini berbanding menyalin nota. Kata Mick ni yang anak orang kaya. Dia ada printer, dia ada internet. Dia kalau buat folio senang. Sebab dia ada printer warna. Aduh, rupanya ini lagi banyak kerja. Sebab dulu sekadar copy and paste. Kali ini dia kena merumuskan. Kena potong sana, potong sini. Kena berbincang. David menghantar kerja buat kali pertama untuk semester ini dan buat kali pertama dia lulus. Simple saja intervensinya pun, tapi impaknya besar. Budak-budak yang banyak mulut membuli cikgu geografi dan sejarah supaya mereka pakai kaedah yang sama dengan guru sains. Maknanya dia suruh guru-guru lain tu ikut style mereka. Pengalaman saya menilai kajian tindakan peringkat kebangsaan, saya pernah jumpa beberapa kes begini. Ada satu tu teacher. Bagus, little book dia panggil. Dia punya intervensi. Jadi budak-budak jadi seronok belajar bahasa Inggeris. Akhirnya guru yang paling ditakut di sekolah tu guru disiplin, iaitu ustazah. Bila ustazah masuk ke kelas, budak-budak siap boleh cakap, Ustazah, mengajarlah macam teacher kita orang. Bayang ni budak ni jujur. Ini. Dia orang mau sebab dia suka kaedah tu. Nampak mudah tapi mencabar. Ada satu motivasi dia panggil task oriented motivation. Kalau kerja itu mencabar tapi boleh diselesaikan, maka ia memotivasikan. Kalau kerja itu terlampau mudah, copy and paste, maka ia membosankan. Kalau kerja itu terlampau sukar, tak boleh diselesaikan, ia menyebabkan budak itu putus asa, burn out dia panggil. Jadi kata pustakawan, budak-budak 9E dah kerap ke perpustakaan. Bayangkan budak kelas hujung 9E, kelas hujung. Saya suka dia punya refleksi ni. Refleksinya ni kan hati ke hati. Inilah ciri utama kajian tindakan. Apa kesan kajian itu pada diri kita? Dia mengkaji kita sebenarnya. Budak itu sekadar alat untuk mengkaji diri sendiri. Sekarang ni saya tengok kajian tindakan banyak dia macam kajian konvensional dia panggil. Kajian konvensional ni macam kita buat di U tu, ada kajian eksperimental, ada survey. Kan kita test sesuatu ini, kita tengok kesannya, itu sebabnya pakai statistik. Kajian tindakan tidak begitu. Angka tu sekadar supportive, tapi yang penting cerita di sebalik kajian itu. Refleksi itu yang penting. Jadi refleksinya ni saya suka. Ini refleksi terbaik lah saya pernah jumpa. Okey, katanya tamat semester pertama aku semakin rapat dengan budak-budak ni, yang mana sebelum ini aku tak berapa kisah sangat sebagaimana aku mencapakkan tuala. Maknanya begini, kalau kita pergi dari bilik mandi kan, kita campak je tuala. Begitulah, budak tu dia tidak ada berbekas di hati dia. Tapi selepas intervensi ini, dia semakin rapat dengan budaknya. Aku telah cuba pelbagai teknik demi teknik, dendaan, ganjaran, pembentukan tingkah laku, contohan. Kau namakan, dia bilang. Kau namakan, aku akan cuba. Dengan harapan supaya aku mendapat sedikit penghargaan dan hasil kerja yang munasabah daripada mereka. Beginilah kita cikgu ni, kita buat semua yang berat-berat, beli printer, bawa LCD, bawa beg berat-berat, itu, ini, semua tu supaya budak tu buat apa yang kita mahu dan kita dihargai dari hasil usaha kita itu. Semua cikgu begitu. Inilah kali pertama mereka bertanggungjawab terhadap pembelajaran mereka tanpa mengharap aku semuanya. Sebelum ni, they rely on me to do everything. Dia kata, don't give up. Jangan pernah mengalah. Dalam kes aku, malapetaka, sesuatu yang dianggap malapetaka itu akhirnya menjadi titik mula. Cikgu ni, Barbara Stoller ni berubah. Dan kelasnya berubah, budaknya berubah. Jadi kita ini katanya kena ada keberanian, have the courage to go with the flow. Kena ada keberanian mengikut rentak, ikut kehendak budak, instead of trying to control every aspect of our own lesson. Maknanya daripada cuba mengawal semuanya. Ini yang kita penat di kelas ni, sebab kita mau budak tu ikut style kita, ikut konteks kita. Kalau kita ulat buku, kita paksa budak-budak
menjadi ulat buku. Sedangkan kita tahu, kita sekarang mengajar di kelas hantu. Jadi bila berlaku konflik itu, yang kalah akhirnya kita. Sebab kita seorang budak 38. Kan? Jadi, kenapa sekali-sekala kita main tarik tali? PNP ni dia ada seni. Teaching ni bukan setakat knowledge, pedagogical knowledge. Dia atau content knowledge, dia lebih kepada art. Seni tarik tali itulah yang penting di Bilik Darjah. Pandai-pandailah. Okey, jadi kamu tahu kenapa saya kata dia terbaik. Katie terbaik yang pernah saya jumpa. Saya suka aspek penceritaannya dan gaya penulisannya. Dia buat dalam bentuk cerpen. Jadi masa saya membentang peringkat kebangsaan dulu, saya pernah tegur ni. Jadi bila tahun berikutnya ada yang bawa laporan Katie itu dalam bentuk penceritaan. Sebab saya tengok yang sekarang ni bosan. Dia terlampau berformat, ada lagi struktur ini. Dia yang penting dia ada masalah dan kita berminat menyelesaikan masalah, kita ambil tindakan, intervensi dan kita buat refleksi. Itu sahaja dia punya dia punya model. Bukannya ada lagi objektif khusus, objektif ini. Bosan betul saya tengok. Walaupun saya ni JU, saya dipaksa buat begitu tu, saya pun rasa macam lari sudah ni. Dia Katie ni yang mahal, dia punya aspek penceritaan, storytellingnya tu. Jadi kalau kamu berminat membuat Katie dan berminat membentang di peringkat yang lebih tinggi, negeri atau kebangsaan atau peringkat antarabangsa, jangan lupa Katie ni dia punya elemen yang paling mahal ialah storytelling, penceritaan itu. Okey, rumusan. Jadi rumusannya senang saja. Kita ni guru, kita kena tahu hebat macam mana pun, straight A kah, kamu 4 flat kah, bila masuk Bilik Darjah kamu tahulah hebat mana sijil kamu itu. Apalagi kalau mengajar kelas hujung. Jadi mau tidak mau kita kena rajin muhasabah diri. Kenapa? Sebab tujuannya untuk memperbaiki diri sendiri. Kita tahu zaman tetap berubah. Budak semakin liar, semakin malas. Itu evolusi. Jadi kita pun kena juga ikut berevolusi. Saya ni cikgu biologi, mengajar tajuk evolusi tingkatan 6. Evolusi itu ialah memilih baka yang terbaik. Survival of the fittest, maknanya yang the best sahaja yang akan survive hidup. Jadi kalau kamu mau hidup dalam kerjaya pendidikan ini, kamu kena berusaha memperbaiki diri menjadi sehabis baik yang mampu. Kalau tidak nanti kan kamu akan jadi cikgu, kalau dulu digelar cikgu 25 hari bulan. Hidup segan mati tak mahu. Ke sekolah tak ada feel, balik dari sekolah pun tak ada feel. Akhirnya hidup membosankan. Jumpa lagi di sesi berikutnya.